Dipersilakan Rahida Binti Abdullah. Seterusnya Siti Erliana Binti Awang. Penerima berikutnya dipersilakan Siti Erni Nazira Binti Mahani Elias Jauti. Seterusnya dipersilakan Siti Nor Faiza. Penerima berikutnya dipersilakan Siti Nur Rafi'ah binti Romeo Bartolome Jr. Seterusnya dipersilakan Siti Nur Atika binti Apo. Eliana Izwi binti Rosli. Seterusnya kita beralih pada program Anggota Dasi Tenaga Rumian. Dipersilakan Burhanuddin bin Nurdin. Seterusnya Muhammad Jumail bin Amir. Dipersilakan Muhammad Hilmi bin Abdullah. Seterusnya Nur Ulhan Abdullah bin Abdulani. Seterusnya Aminuddin bin Talib. Seterusnya Amirul Hafiz bin Muhammad Amin. Dipersilakan Man Yong bin Ismail. Seterusnya Jane J. Greenwood Jafrinus. Dipersilakan Johnson McReynolds. Penerima seterusnya Johan D. Seterusnya Maverick Ben Simon. Dipersilakan Muhammad Hafiz bin Arifin. Seterusnya Muhammad Nur Akmal bin Rosman. Dipersilakan Muhammad Aiman Syazwani bin Muhammad Tam. Penerima seterusnya Muhammad Azmir bin Abu Latiri. Seterusnya Muhammad Daniel bin Hamzah. Dipersilakan Muhammad Syahrizan bin Jumani alias Jumai. Seterusnya Muhammad Azim bin Kalam. Seterusnya Muhammad Ifad bin Riji. Dipersilakan Muhammad Ilham Nung bin Rami. Seterusnya Muhammad Afiq bin Mardani. Dipersilakan Roland bin Marite. Mengakhiri senarai bagi program akuntasi tanaman Sheldon Aaron Elias Forney. Hadirin sekalian, kita berani kepada anugerah sijil vocational tahun 2017. Kita teruskan bagi program Agro Industri Tenangan Gumina. Mendahului senarai dipersilakan Ashraf bin Muhammad Ta'in, Nazri bin Asis. Dan penerima terakhir dari program Agro Industri Tenangan Gumina dipersilakan Nurwatika. Penganugerahan seterusnya diteruskan bagi
di program Agro Industri Tanamai. Mendahului senarai, dipersilakan Azrul Hisham bin Darmansyah. Seterusnya, Dave Daniel Barimbard. Dipersilakan Fazil bin Mustafa. Seterusnya, Joshua bin Johan. Seterusnya, Juvenger Wilson. Penerima seterusnya, Luqman Al-Hakim bin Inchara. Dipersilakan Muhammad Akmal Rizal Akhli bin Aknam. Seterusnya, Muhammad Hamdan bin Afi. Seterusnya, Muhammad Hasrizan bin Muhammi. Dipersilakan Muhammad Hafiz Izzuddin bin Burhan. Penerima seterusnya, Muhammad Razlan bin Abdul Hassan. Dipersilakan Nazuha Abdullah. Penerima seterusnya, Nora Sida. Seterusnya, Nur Nabila bin Kintar. Dipersilakan Nur Sari Sabrina Cik. Penerima seterusnya, Nur Hidayat bin Hamzah. Seterusnya, Nurul Nasuhan Nahurah bin Harman. Dipersilakan Nurul Syira bin Yahya. Seterusnya, Syafawati Husna binti Abdul Halim. Dipersilakan Tidiat. Mengakhiri senarai bagi program Agro Industri Tanaman, dipersilakan Zulkifli bin Jafilin Elayat Jani. Seterusnya, Arzian Abdullah.